Okay guys, hari ni ada sebiji Spy ni rasa dah siap restore ni. Dah siap restore, lepas tu parking lama. So enjin pun dah tak boleh hidup lah, start yang kali pun tak boleh hidup. Kalau dah tengok, cun lah. Baru siap, dah lama restore ni owner cakap. Tapi sebabkan dia parking lama, enjin dah tak boleh hidup. Spy Dream. Parking lama tak boleh hidup tu. Sayang dah siap restore parking kat setahun juga owner juga. Okay kan, cukup sampai sini je. Dah lama tak buat video lah. Belanja sikit lah Spy. Right. Apa-apa like, share. Assalamualaikum.